Assalamualaikum, saya Sisi M. Zainura. Testimoni Magic Pen sangat luar biasa kerana selepas pakai Magic Pen rasa makin slim dan tidur malam pun lena sebab saya pakai malam sahaja. Tidur lena berkualiti. Jadi dengan Magic Pen ni saya rasa walaupun kita dah berumur lebih daripada 50 tahun tetapi rasa segar. Okay, sebab dan saya mempunyai 9 orang anak. Sekarang sedang menjaga cucu lagi. Tapi maknanya Magic Pen ini betul-betul hebatlah. Sesiapa yang nak sihat mesti pakai Magic Pen. Satu produk yang luar biasa daripada Elkon. Oh yes. Slim dan tidur sedap kan? Tidur leda sangat-sangat sangat berkualiti. Kalau sekarang cikgu naik tangga okey ke tak? Okey, tak ada rasa sakit lutut, lenguh-lenguh tak ada. Jadi sesiapa yang nak sehat mesti pakai Magic Pen, jantung yang kedua kita. Kak dah pakai berapa lama? Sebulan lebih. Sebulan saja. Okay. Thank you, Cikgu Zainora. Okay, oh yes.